sarjana muda dari Fakulti Teknologi dan Sains Gunaan. Sarjana pengurusan projek. Faizal bin Helmi, lulus dengan cemerlang. Muhammad Zakri bin Hamid, lulus dengan cemerlang. Eng Ciji, lulus dengan cemerlang. Ragunadha Naraina, lulus dengan cemerlang. See you. Ahmad Abdul Qayyum bin Mohamed. Ahmad Mushiri bin Fauzi. Amran bin Yaakob. Ya, dia buat siu je lah. Azran bin Abdullah. Gajendran Kumaresan. Gavin Tan Shiji. Haruna Manohar. Muhammad Salih bin Salim.